Hello. Ah. Minai, bila? Boleh, boleh. Boleh. Biar dah. Nanti kau sampai dulu ya. Okey, madam. Mak. Mak, malam ni kita pergi sini nak. Bila? Pergi makan. Malam ni. Main tak boleh. Mak, apa pun tak boleh. Tapi Minai saya malam ni. Oh, alah minum air semacam. Itu je kali. Jari-jari ni kalau nak pergi makan sedap-sedap lah. Nak pergi makan tempat-tempat sedap, nak pergi minum air dengan saya. Kau je yang janji dah. Oh, alah lah. Janji pun batal lah mula ni. Boleh. Saya memang janji siap tu. Buat apa pulak? Tu je tengok dalam Facebook ni sedap makan sini. Oh, detail ni okey lah makannya. Gapo ni, Mak? Boleh balik ni? Gila kalau begini, kisah omong minum air pun tak apa, saya boleh piti.